Mi, kau nak bawa aku pergi mana ni? Jom, aku nak belanja kau minum kopi. Kopi di sini memang lain daripada yang lain. Minum, bang? Kopi Malaysia tu. Kopi Malaysia tu apa? Eh, takkan tak pernah minum kopi Malaysia? Abang-abang, nampak tak dia pesan kopi Malaysia? Eh, yang nak tak? Eh, mestilah nak. Kiflati, kan? Takkan ada kopi lain yang lebih sedap? Mi, kenapa semua ni pandang kita, Mi? Baik tenang. Tunggu kopi kita sampai. Adik, kopi Malaysia gelas besar satu. Yes. Dia pun belum kopi yang sama. Bang, kopi, bang? Arang kopi! Wah! Kopi Malaysia! Kalau kau nak tahu, semua kopi tempatan di negara ni, itulah kopi Malaysia. Hebat dan setanding dengan kopi luar. Barang baik, tentulah barang kita.